Al-Imam Abu Hanifah An-Nu'man, seperti yang disebut oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami dalam kitabnya Al-Khairatul Hisan fi Manaqib Al-Imam Abi Hanifah An-Nu'man. Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi, di akhir hidup beliau, beliau ditangkap masuk ke dalam penjara. Beliau wani yang nak ambil beliau ini, kamu boleh pijak di mana-mana pun dalam rumah saya ini, jangan pijak di kawasan ini, beliau tunjukkan, kerana di sini saya telah khatam 7,000 kali Al-Quran. Khatam 7,000 kali Al-Quran, bukan main ulang qul huwallahu ahad 3 kali, itu khatam juga. Ini daripada Fatihah sampai qul a'udzu birabbin nas, dari, bukan dan, bukan dan, suratul Fatihah up to suratul nas, bukan suratul Fatihah in suratul nas. Faham elok tak? Kenapa? Satu, mereka ini orang yang salik, yang ta'ir. Kerana apa? Dua sebab. Dengan guru tadi tu, panduan daripada guru yang mursyid. Yang kedua, kerana mereka itu disiplin, mundhabit dengan amalan. Ulama katakan, suatu amalan, apapun amalan itu, kalau dilakukan secara istiqamah, continuously, so, yang tadi itu akan jadi wirid. Contohnya kita selalu baca Quran. Setiap lepas solat mesti baca Quran, mesti baca Quran. Dah berapa tahun kita buat ni? Amalan membaca Quran selepas solat itu namanya wirid. Kenapa penting wirid? Sangat penting. Sebab wirid itu akan seperti satu besi magnet, besi berani, seperti satu magnet. Dan magnet itulah yang namanya warid. Amalan katalah salawat, baca Quran tadi, dia selalu diamalkan, dia akan sendiri membentuk wirid. Wirid ini penting sebab dia seperti satu magnet yang menarik warid. Warid, kenapa pentingnya warid? Warid ini adalah penting kerana ia makanan kepada hati. Seperti mana perut itu letih, capek, kalau tidak makan, begitu jugalah hati kalau tidak ada makanan. The nourishment of the heart is what so called warid. Sebab itulah orang yang makan, banyak buat kerja pun tak apa, sebab tidak letih. Ini Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, beliau kata apa? Tidaklah saya membuka suratul Fatihah melainkan saya akan berhenti di suratul Nas. Bermakna khatam 30 juzuk setiap hari. Di dalam kitab Lataiful Ma'arif karangan Al-Imam Ibn Rajab Al-Hambali, Imam Syafi'i khatam Quran di bulan Ramadan 60 kali khatam. Siang 30 juzuk, malam 30 juzuk. Kalau kita siang 3 muka surat, bukan 3 helai, 3 muka surat ketiga baris. Malam, saya lah tu, tuan-tuan Masya Allah, tuan-tuan Masya Allah, ya. Saya kenapa tadi? Panduan guru dan juga warid yang dia dapat itu, kurniaan daripada Allah kepada orang ini. Kalau dah dapat warid sebegini ini, kalau dia beramal bukan kerana ta'abudan dan bukan juga kerana taqarruban, nak dekat pada Allah, tapi dia beramal kerana tahakkukan, tahakkuk. Inilah dia perikat para wali-wali Allah. Di antara mereka siapa ni? Orang yang kita nak baca ratibnya ini, Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad.